Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم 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 عدد ما وسعه علم الله. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alif baina qulubi ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lima tuhibbu wa tardah. وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Selamat berjumpa kembali dalam kajian tasawuf kita, dan insyaAllah kita akan mulakan dengan kitab Haqa'iq Anit Tasawuf. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin wal anbiya'i wal mursalin fid darain Allahumma amin ila an qala al-babu tsani al-manhajul 'amali fi at-tasawuf. Muka surat 158. Masih berbincang atau membicarakan tentang pergerakan dalam berzikir, seperti mana yang telah saya terangkan tadi malam atau malam tadi tentang hukum bergerak dalam berzikir. Para ulama telah sepakat bahwa bergerak dalam berzikir hukumnya jaiz. Sekurang-kurangnya hukumnya jaiz dan boleh bertukar menjadi sunnah mengikut ilat hukum yang ada pada masa itu. Kalau sekiranya seorang sedang malas, kurang bersemangat, kurang energik, lalu kemudian dengan bergerak atau dengan menari atau dengan mendengarkan qasidah dia mampu membangkitkan semangat dia dalam berzikir, maka hukum dia akan bertukar menjadi sunnah. Al-hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adaban, kata para ulama. Hukum akan senantiasa bertukar mengikut illat atau sebab hukum tersebut. Bila mana sebab hukum itu hadir, ada, maka hukum itu ada. Bila mana sebab atau asbab daripada hukum itu hilang, maka hukum itu pun akan bertukar dengan hukum yang lain. Qala radhiyallahu ta'ala an wa qad istadalla Syekh Abdul Ghani An-Nabulusi rahimahullahu ta'ala bi hadzal hadits fi ihda rasailihi ala nadb al-ihtizaz bizikr wa qala hadha sarihun bi anna as-sahabata radhiyallahu ta'ala anhum kanu yataharrakuna harakatan shadidatan fi dzikr على أن الرجل غير مؤاخذ حين يتحرك ويقوم ويقعد على أي نوع كان حيث إنه لم يأت بمعصية ولم يقصدها كما ذكرنا. Seterusnya kata beliau, Sidi Syekh Abdul Ghani An-Nabulusi rahimahullahu ta'ala dalam salah satu risalah beliau berdalilkan hadis ini, yaitu hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala yang disebutkan sebelum ini, yang mana para sahabat di zaman Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala ketika mana Sayyidina Ali menjadi imam solat, selepas solat subuh, beliau menyaksikan keadaan para sahabat pada masa itu yang dalam keadaan bersemangat dalam berzikir selepas solat, sampailah mereka bergoyang macam ni kan, ya, ihtizaz istilah dia, atau tamayul, ada juga yang macam ni.
Sayyidina Ali mengatakan bahwa ini adalah merupakan satu di antara keadaan atau kondisi para sahabat di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih lagi hayat. Beliau berkata, ini jelas bahwa sahabat atau para sahabat radhiyallahu taala anhum menggoyangkan tubuh mereka dengan goyangan yang kuat semasa berzikir, dengan goyangan yang kuat. Ya, dengan syarat seperti yang saya sebutkan malam tadi, tidak mengganggu orang lain. Ya. Kalau sekiranya dengan goyangan yang kuat menyebabkan orang yang ada di sekitaran itu terganggu, maka hukumnya bertukar. Boleh jadi menjadi haram. Yang haram itu bukan zikir dia, tapi goyangan tuh yang haram. Kalau zikir dalam keadaan apapun jua, dengan cara apapun jua, zikir tetap sunnah lah. Yang haram itu adalah wasilah dia, perantara dia, wasilah, sama ada gerakan ataupun yang lainnya dan sebagainya. Seseorang yang melakukannya dengan bergerak, bangun dan duduk dengan apa jua keadaan sekalipun, dia tidak dikira berdosa sekiranya dia tidak melakukan maksiat dan tidak pula meniatkan maksiat seperti yang kami telah jelaskan sebelum ini. Nah, itulah di antara syarat bergoyang, walaupun dengan goyangan yang kuat dalam berzikir, hukumnya tidak haram. Nah, yang pertama syarat beliau katanya adalah niat dia betul, bukan nak tunjuk, bukan riya. Demikian juga tidak mengganggu orang lain dan tidak mendatangkan maksiat. Seterusnya kata beliau radhiyallahu taala an, illa anna hunaka jama'atan minal dukhala'i 'ala sufiyyati nasabu anfusahum ilaihim wa hum minhum bura'a. Shawwahu jamala halaqatil azkar bima adkhalu 'alayha min bid'in dhallatin wa af'alin munkaratin tuharrimuha asy-syari'atul gharra. كاستعمال آلات الطرب المحظورة والاجتماع المقصود بالأحداث الله أكبر والغناء الفاحش فلم يعد وسيلة عملية لتطهير القلب من أدرانه وصلته بالله تعالى بل صار لتسلية النفوس الغافلة وتحقيق الأغراض الدنيئة. Seterusnya kata beliau, lain pula keadaannya karena di sana juga terdapat sekumpulan orang yang menyelinap masuk ke dalam kaum sufi. Ramai orang yang dukhala. Dukhala ini maknanya orang-orang yang menyamar sebagai sufi atau ahli tasawuf, akan tetapi sebenarnya dia orang ini bukan tergolong sebagai ahli tasawuf. Dan ini banyak berlaku di negara kita. Yang berpakaian macam wali, tapi ternyata dia adalah kuali. Ya. Pakaian dia luar biasa, sorban dia masya Allah, jubah dia berlapis-lapis, berlapis-lapis ini orang panggilan. Tongkat pun tongkat yang paling mahal. Kalau dia berjalan masya Allah tunduk, subhanallah. Tapi Quran pun tak faham, isi kandungan Al-Quran pun tak faham. Ya, fardu ain pun mungkin ya setakat asas-asas aja. Ya. Tentang istilah-istilah tasawuf pun dia orang tak faham. Ya. Kalau disoal atau ada orang yang bagi soalan dan minta tentang penjelasan suatu istilah atau ilmu tasawuf atau berkenaan dan tasawuf secara am, maka dia bagi jawaban tak tahulah kemana, kesana kemari, sehingga orang semakin bingung. Dan ini yang banyak berlaku negara kita. Ya. Syariat tak seberapa kuat, demikian juga pemahaman mereka tentang ilmu tasawuf ini setakat amalan saja. Tak boleh setakat amalan. Sebelum beramal itu kena ada ilmu juga. Allahu Akbar. Nah, Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani menakal perkataan daripada Sayyidi Abdul Ghani An-Nabulsi, yang mana beliau ini digolongkan sebagai ulama yang dah di masa lampau lah. Ternyata apa yang berlaku di masa lampau itu juga telah berlaku, juga berlaku di masa kita saat ini. Banyak dukhala tasawuf, ya, para penyelinap lah istilah dia, ya, para sufi yang palsu. Dia hanya berpenampilan macam sufi atau seorang wali, nah, tetapi nilai-nilai kewalian itu tak terpancar daripada diri dan kepribadian mereka. Ilmu tak ada, demikian juga akhlak, demikian juga
kepahaman tentang tasawuf itu cukup dangkal, dan itulah yang menyebabkan ramai di antara masyarakat kita yang melihat tasawuf itu dengan pandangan yang buruk, sebab mereka melihat praktikal daripada tasawuf daripada orang-orang yang memang tidak mempunyai kapasiti yang cukup tentang ilmu tasawuf dan tergolong sebagai para penyelinap ya di kalangan para ahli tasawuf, dan itu dikira sebagai fitnah yang cukup membuat orang geram lah, para ulama geram di zaman sekarang ini. Jadi sekarang ini tasawuf itu banyak difahami melalui penampilan, pakaian, perayaan-perayaan. Sini orang panggil perayaan-perayaan. Ada maulid. Maulid itu bukan bagian daripada bukan tasawuf. Maulid itu bukan ajaran tasawuf. Maulid itu adalah salah satu wasilah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi tak tergolong dari hakikat daripada ilmu tasawuf. Ya, boleh paham? Ya, tetapi tidak bercanggah dengan ilmu tasawuf, malah maulid ini wasilah, bukan hakikat. Boleh paham tak? Perbezaan antara hakikat dan wasilah. Hakikat ilmu tasawuf itu ilmu. Tasawuf itu hakikat dia adalah ilmu. Ya, ilmu dan amal. Manakala ya perayaan maulid, membaca nasyid, itu bukan hakikat ilmu tasawuf. Itu adalah benda lain yang diambil oleh tasawuf dan dijadikan sebagai wasilah. Ya, bukan hakikat, itu adalah wasilah. Ya, moga-moga para sahabat tidak tersilap paham. Ya, tidak tersilap paham. Tasawuf itu ilmu. Tasawuf itu adalah ilmu. Tapi sekarang tasawuf itu yang pada mulanya adalah ilmu banyak dicemari oleh perkara-perkara yang tak ada hubung kait langsung dengan tasawuf dan dinisbahkan kepada ilmu tasawuf, sehingga masyarakat saat ini menganggap bahwa tasawuf itu hanya sekedar membaca nasyid, hanya sekedar membaca maulid, hanya sekedar berzikir. Oh bukan, itu bukan hakikat ajaran tasawuf. Hakikat ajaran tasawuf itu adalah cara pembersihan jiwa, ya kan? Cara suluk menuju kepada Allah untuk sampai kepada maqamul ihsan. Adapun berqasidah, demikian juga mendengar nasyid, demikian juga mendengarkan pujian-pujian kepada baginda Rasulullah SAW, ini dikira sebagai wasilah. Ya, dikira sebagai wasilah dan bukan sebagai tujuan, apatah lagi sebagai hakikat daripada ilmu tasawuf itu. Kita kena pandai mengasingkan atau membezakan mana yang tergolong sebagai hakikat daripada ilmu tasawuf, mana yang tergolong sebagai wasilah, dan mana yang menjadi matlamat daripada ilmu tasawuf itu. Jangan kita campur-campur. Ya, ketika mana kita mencampur-campur sesuatu yang bukan tergolong daripada sesuatu itu, maka timbullah suatu fitnah seperti mana yang berlaku saat ini. Orang memandang tasawuf itu setaka dengan maulidan kalau dalam bahasa Indonesia. Meraihkan hari kelahiran baginda Rasulullah SAW, setakat itu aja. Walaupun di dalam itu tak ada ilmu, ya kan? Tak ada penjelasan dan penerangan tentang cara suluk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga sekarang tasawuf itu dipahami sebagai suatu activity atau amalan yang nampak setakat pada nasyid ataupun pada qasidah. Sesiapa orang yang dah pandai bernasyid dah dikira sebagai ahli tasawuf. Sesiapa orang yang yang dah pandai berqasidah, dah itulah ilmu tasawuf sebenar menurut mereka. Walaupun sebenar ya qasidah, berinsyad atau nasyid, demikian juga amalan-amalan yang lain itu adalah aksesori, itu adalah pelengkap, itu adalah wasilah lah daripada ilmu tasawuf. Adapun tasawuf itu adalah ilmu, seperti mana yang telah disampaikan oleh Sayyidil Imam Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari dalam kitab beliau. Beliau mengatakan at-tasawufu ilmun yu'rafu bihi ahwalu tazkiyatin nufus wa tasfiyatil akhlaq wa ta'miril zahiri wal batini linaini sa'adatil abadiyah. Dalam ta'rif tasawuf ini kita boleh faham hakikat tasawuf yang sebenar. Ada tak dalam ta'rif tasawuf ini Sidi Syekh Zakaria Al-Ansari menyebut bahwa ajaran tasawuf itu adalah nasyid. Hakikat tasawuf itu adalah berqasidah.
atau ajaran hakikat tasawuf itu adalah perayaan Maulid, ya, membaca maulid berzanji. Bukan, itu bukan hakikat ilmu tasawuf. Itu adalah pelengkap, itu adalah wasilah dalam mengamalkan ilmu tasawuf. Kita kena membedakan antara hakikat, isi dalaman, dan ya perangkat-perangkat ataupun pelengkap-pelengkap yang lain. Sehingga kita tidak mencampur adukan antara hakikat ilmu dengan perkara-perkara yang selain daripada hakikat itu, sehingga nampak ilmu itu macam sesuatu yang dah tak sesuai dengan hakikat sebenar. Boleh ya, para sahabat sekalian. Saya tidak menafikan atau mengingkari maulid. Saya pun bermaulid, alhamdulillah. Saya tidak mengingkari bernasyid. Saya pun alhamdulillah suka bernasyid, dan bolehlah sikit-sikit bernasyid. Ya kan? Demikian juga berqasidah. Saya suka, saya minat. Tetapi kita kena pandai untuk mengasingkan atau membezakan mahiyatul ilmi atau hakikat ilmu dengan benda-benda yang memang ada hubung kait dia tetapi tak tergolong sebagai hakikat daripada ilmu itu. Ya, moga-moga para sahabat tak tersilap paham pula berkenaan dengan apa yang saya sampaikan. Nah, di akhir zaman ini, seperti yang saya cakap tadi, ramai orang yang menganggap bahwa tasawuf itu setakat membaca maulid. Jom kita kumpul-kumpul baca maulid, ini adalah ajaran tasawuf. Ya, inilah hakikat tasawuf sebenar. Lepas itu, jomlah kita buat perhimpunan, kita membaca nasyid, membaca insyad, qasidah. Sebab inilah tasawuf yang sebenar. Siapa cakap itu tasawuf yang sebenar? Itu adalah wasilah, bukan hakikat tasawuf yang sebenar. Hakikat tasawuf itu adalah ilmu. Ilmu yang mengajarkan kepada kita tentang tata cara membersihkan hati. Demikian juga ya, menyucikan jiwa daripada sifat-sifat buruk. Wa ta'miri zahiri wal batin. Demikian juga mengimarahkan zahir dan batin kita dengan syariat, amal ibadah. Ya, tujuannya apa? Linailis sa'adatil abadiyah. Untuk memperoleh, menggapai kebahagiaan yang abadi. Ya, yang sebenar, yaitu bermakrifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah ajaran hakikat tasawuf. Adapun bernasyid ataupun berqasidah, bermaulid, itu adalah perangsang kalau dalam bahasa kita. Perangsang ataupun amalan-amalan penyokong, sehingga kita bersemangat dalam mempraktikkan atau mengamalkan ajaran daripada tasawuf itu. Kita kan asingkan ya para sahabat sekalian antara hakikat ajaran ilmu tasawuf dan pelengkap-pelengkap dia dan wasilah-wasilah dia. Kita kena asingkan. Nah, sekarang ramai kita jumpa, ya kan, orang yang mendakwa sebagai sufi, malah lebih daripada itu sebagai mursyid, mengajak masyarakat, jom kita bertasawuf. Tetapi setakat perjumpaan maulid, perjumpaan misal bernasyid, berqasidah, tanpa ada pengisian ilmu, ya kan, tanpa ada praktikal akhlak, ya. Demikian juga tanpa adanya penerangan tentang segala apa yang kita perlukan ketika mana kita bersuluk, sama ada berkenaan dengan ilmu mujahadah. Demikian juga segala apapun yang berkenaan dengan ilmu tasawuf itu. Dan itu adalah satu kecelaruan dan satu ketimpangan kalau dalam bahasa Indonesia, sehingga orang luar itu memandang bahwa tasawuf itu adalah setakat seremonial, setakat amalan-amalan zahir ya, tanpa adanya isi ke dalam. Sehingga nampaklah orang yang mendakwa diri sebagai ahli tasawuf, sebagai sufi, tapi sebab ilmu dia tak ada atau cetek lah istilah kita, demikian juga akhlak dia tak seberapa sesuai dengan apa yang diwariskan oleh baginda Rasulullah SAW. Ketika mana orang tengok seorang tok guru itu mempunyai perangai macam tu, tak ada ilmu, maka orang berfikir, oh ternyata tasawuf itu macam tu je, tak ada harga, tak ada nilai. Sehingga ramai orang yang memandang tasawuf itu dengan pandangan yang sinis, pandangan yang sebelah mata lah kalau dalam bahasa Indonesia. Sehingga ramai orang yang tak nak dekat kepada ilmu tasawuf. Oleh sebab itu saat ini kita kena merefresh kembali, menyegarkan kembali pemahaman tentang tasawuf ke tengah-tengah masyarakat, bahwa tasawuf itu adalah ilmu, amal dan akhlak, bukan setakat perayaan-perayaan, bukan setakat majelis zikir dan sebagainya, bukan. Ya, walaupun kita tidak menafikan majelis zikir, majelis salawat, sebab itu adalah perangkat-perangkat ataupun wasilah-wasilah yang memang juga diamalkan dalam tasawuf, tapi bukan hakikat tasawuf.
Untuk memahami hakikat tasawuf yang sebenar, kita kena merujuk kepada ta'rif daripada tasawuf itu. Barulah betul. Seterusnya kata beliau, mereka melekatkan diri kepada ilmu tasawuf atau kepada golongan sufi, sedangkan ahli-ahli tasawuf tidak ada kena mengena dengan mereka. Mereka berpenampilan dengan penampilan ahli tasawuf, ya, dengan menggunakan serban, menggunakan jubah yang mahal-mahal. Lalu bercerita tentang mimpi-mimpi sebagai penyokong, ya, ke atas diri mereka sehingga agar masyarakat menerima dia sebagai seorang sufi. Ya, dia ceritalah, oh malam tadi saya jumpa dengan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Dia bersalaman dengan saya mencium tangan dia, lepas tu dia mendoakan saya, lepas tu dia cakap kamu adalah murid saya. Macam-macam lah dia cerita pasal mimpi. Lalu dia mendakwah, inilah ajaran tasawuf yang sebenar. Mana ada? Ya, itu adalah penipuan. Itu adalah iftira. Ya. Tak boleh macam tu. Kita kena jujur menyampaikan ilmu mengikut kaedah-kaedah yang telah disusun oleh para ulama, sehingga pemahaman ilmu itu lurus dan betul seperti mana yang telah diterangkan oleh para ulama. Lalu beliau mengatakan mereka mencemarkan keindahan halaqah-halaqah zikir dengan memasukkan unsur-unsur bid'ah yang sesat dan perbuatan mungkar yang diharamkan oleh syarak, seperti menggunakan alat-alat musik yang diharamkan. Menggunakan alat-alat musik yang diharamkan. Maknanya ada alat-alat musik yang tak haram. Contoh misal duf ya dalam bahasa Arab. Duf itu macam merbanah lah kalau dalam bahasa Indonesia, yang gendang-gendang yang kita. Itu adalah sesuatu yang dibenarkan. Adapun yang tidak dibenarkan itu adalah alat-alat musik yang menyebabkan kita lalai daripada Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya kata para ulama adalah al-mizmar. Mizmar itu seruling ya kalau tak silap. Walaupun seruling ini para ulama masih lagi berbeza pendapat tentang hukum haram atau halalnya. Tetapi kita diajarkan oleh para ulama untuk keluar daripada khilaf para ulama dengan mengambil benda-benda atau pendapat-pendapat yang disepakati. Ya, seperti mana kaidah fikih mengatakan al-khuruju minal khilafi mustahab. Keluar daripada kawasan khilaf para ulama untuk mengambil perkara-perkara yang telah pun disepakati itu lebih selamat, mustahab, ya, disunnahkan, digalakkan lah kalau dalam bahasa kita. Ya, tak payahlah kita mengambil atau mengguna benda-benda atau perkara-perkara yang para ulama masih lagi khilaf. Kita ambillah benda-benda atau pendapat-pendapat yang para ulama tak khilaf dah kat situ. Ya. Al-khuruju minal khilafi mustahab. Seterusnya kata beliau, berkumpul dengan tujuan berkumpul dengan para muda-mudi serta menyanyikan dengan nyanyian-nyanyian mungkar. Ya kan? Dan saya pernah jumpa itu. Ya, satu halaqah zikir yang mana kat situ berhimpun antara lelaki dan perempuan dalam satu majelis. Ya Allah. Walaupun mereka tidak bersentuhan, ya kan? Tidak rapat lah macam itu. Tetapi bila mana dah berhimpun dalam satu majelis tanpa adanya sekat pemisah antara lelaki dan perempuan, boleh kita khusyuk dalam berzikir? Rasanya tak boleh kok. Sebab apa? Ya, misal katalah kita lelaki, ya, bercampur dengan perempuan walaupun tak rapat kan, tapi bercampur dalam satu majelis. Mestilah di situ ada rasa riak, ya kan? Selalunya ada riak lah kan, nak tunjuk-tunjuk diri yang kita ini mengalami wajat. Wajat itu maknanya tenggelam dalam zikir. Ya, tak boleh khusyuk lah. Oleh sebab itu, membuat halaqah zikir itu kena ada pemisah antara lelaki dan perempuan. Lelaki sahaja, perempuan sahaja. Ya. Perempuan yang tak payahlah melakukan zikir dengan gerakan-gerakan yang boleh menimbulkan fitnah, sebab perempuan ini mabniya alas satr. Ya. Dia orang senantiasa digalakkan untuk tidak melakukan perkara-perkara yang boleh membangkitkan sesuatu yang tak elok pada hati lelaki. Ya, adapun lelaki silalah nak sambil berdiri, ya, sambil sambil duduk dalam berzikir tak ada masalah. Demikian juga kalau nak buat sambil menari pun tak ada masalah kan, goyang macam ni. Ya, bergoyanglah. Ya. Walaupun memang para ulama juga memperbolehkan sambil menari seperti mana yang telah diterangkan tadi. Malam tadi ya, dalil-dalil dia ada. Dan nanti di penghujung daripada tajuk ini pun juga akan dinakalkan satu hadis
yang menjelaskan tentang bolehnya kita berzikir sambil menari. Ya, macam itu. Tarian dalam berzikir macam tarian apa dia panggil itu? Sayyidi Jalaluddin Ar-Rumi itu kan. Itu kan tarian zikir. Ada sejarah dia. Ada sejarah dia. Nanti boleh bacalah dalam sejarah tarian itu. Ada sejarah dia. Semua perkara tersebut tidak dikira sebagai jalan praktikal untuk menyucikan hati daripada penyakit dan bukan pula jalan penghubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ia menjadi suatu keriangan bagi nafsu yang melalaikan dan sebagai jalan mencapai matlamat yang hina. Bila mana dalam majelis zikir itu bercampur antara laki dan perempuan, muda mudi lah macam itu. Apatah lagi bercampur dengan golongan-golongan yang boleh merosakkan suasana zikir, maka halaqah zikir macam itulah yang dikira sebagai sesuatu yang tak dibenarkan. Ya, tak dibenarkan sebab menimbulkan fitnah kan. Menimbulkan fitnah dan juga tak sesuai dengan matlamat yang sebenar, yaitu matlamat sebenar daripada zikir adalah membangkitkan semangat kita, semangat kerinduan dan kecintaan kita kepada Allah. Demikian juga nak membersihkan hati kita melalui amalan zikir itu. Tapi bila mana kita bercampur laki perempuan, muda mudi, apatah lagi dengan alat-alat musik yang melalaikan, maka matlamat sebenar daripada berzikir itu akan terhapus, akan hilang lah, terpadam lah kan. Dan maknanya kita sedang melakukan sesuatu yang sia-sia dan boleh menyebabkan penyakit hati itu akan semakin menjadi-jadi. Seterusnya kata beliau radhiyallahu taala an pada muka surat 158, wa mimma yu'safu lahu anna ba'dha ad'iya'il ilmi qad tahjumu ala hilaki dzikri wa lam yumayyizu baina haula'i dukhala'il munharifin wa baina dzakirina salikin al-mukhlisin alladhi yaziduhumullahu dzikruhum rusukhan fil imani wa istiqamatan fil muamalati wa sumuwan fi al-khuluqi wa itmi'nanan fil qalbi. Seterusnya kata beliau, sesetengah dari mendakwa atau golongan orang yang mendakwa ilmu, ya, semoga mereka dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala, juga menghentam atau menghujum maknanya menyerang, ya. Halaqah zikir tanpa membezakan di antara golongan yang sebenar dan golongan yang menyeleweng, ya, dengan mereka. Di antara golongan tempelan dan menyeleweng dengan mereka yang berzikir dengan suluk yang ikhlas. Ya, mereka tak membezakan, oh ini halaqah zikir yang sebenar atau ini adalah halaqah zikir yang bercampur di dalamnya perkara-perkara yang tak dibenarkan oleh syara. Terus dia orang serang semuanya dan mengatakan majelis zikir itu bid'ah dan haram. Dia orang cakap macam itu kan. Nah, perasan tak? Ada golongan yang suka-suka hati cakap macam itu. Itulah yang disebutkan oleh Syekh Abdul Qadir Isa dalam kitab ini. Halaqah zikir yang dilakukan mampu menambah kemantapan ilmu. Ya. Halaqah zikir yang dilakukan dengan kaifiat atau tata cara yang sesuai dengan syarak, ya, kesan dia mesti nampak. Apa di antara kesan itu? Ya, mampu menambah kemantapan ilmu. Ya. Demikian juga menjadikan mereka istiqomah dalam bermuamalah dan juga mampu menyuburkan akhlak dan menenangkan atau mendamaikan hati. Barulah halaqah zikir itu dikira sebagai halaqah zikir yang sebenar, yang mengikut syarat, bila mana nampak kesan dia. Ya, kesan dia nampaklah. Hati semakin tenang. Ya, demikian juga hati semakin cinta kepada Allah, ilmu dan keimanan kita semakin mantap. Ya, macam itu. Sebab zikir ini merupakan gizaul qalb. Ya, santapan lah dalam istilah kita, santapan kepada hati. Semakin banyak zikir kita, maka hati kita akan semakin rindu kepada Allah, iman kita pun akan semakin bertambah. Tapi kalau sekiranya kita melakukan zikir dengan kaifiat atau tata cara yang tak betul, bercanggah dengan syariat, maka keimanan tidak akan boleh bertambah. Malah akan menimbulkan riak lah dalam hati kita kan. Nak tunjuk-tunjuk yang kita ini sedang tenggelam dalam zikir, kita ini mendapatkan futuhat. Ya kan? Na'udzubillah thumma na'udzubillah min dzalik. Wa hunaka ulama'u munsifuna al-munsifuna qad mayyazu baina as-sufiyyati as-sadiqati as-sa'iri ala qadami ar-rusulil a'zami sallallahu alaihi wasallam wa baina ad-dukhala'il mariqina wa awdahu hukma Allah fi adh-dhikr wa ala ra'sihim al-'allamah ibn 'Abidin fi risalatihi Shifa'il 'Alil
faqad naddada bid-dukhala'i 'ala as-sufiyyati wasta'rada bid'ahum wa munkaratihim fi adh-dhikri wa hadzara minhum wa min al-ijtima'i bihim. Thumma qala wala kalama lana ma'as suddaqi. Suddaq itu jamak daripada sadiq, sama dengan kumal. Kumal itu jamak kepada kamil, macam tu jamak mukassar istilah dia kalau dalam ilmu sharaf tu. Ya. Wala kalama lana ma'as suddaqi min sadatina sufiyatil mubarri'ina min kulli khaslatin radi'ah. Faqad su'ila imam at-ta'ifataini sayyiduna al-Junayd radhiyallahu ta'ala an inna aqwaman yatawajaduna wa yatamayaluna faqala da'uhum ma'allahi ta'ala yafrahun fa innahum qaumun qata'atit tariq akbadahum wa mazzaqa an-nusbu fuadahum wa daqu zar'an fala haraja 'alaihim idza tanaffasu mudawatan li halihim walau zukta mazaqahum azartahum. Seterusnya kata beliau radhiyallahu ta'ala an, di sana terdapat golongan ulama-ulama yang adil, yang jujur, ya, yang telah membezakan antara golongan-golongan sufi yang ikhlas, yang berjalan mengikut jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan golongan-golongan dukhala, yaitu penyelinap atau golongan-golongan tempelan lah kalau dalam bahasa Melayu, yang sesat dan terkeluar daripada tuntunan sunnah. Mereka memperjelaskan hukum Allah Subhanahu wa taala tentang zikir. Ya, ulama-ulama yang adil, ulama-ulama yang jujur, ulama-ulama yang yang rasikh, maknanya kukuh dalam ilmu mereka. Mereka mampu membezakan antara golongan-golongan sufi yang sebenar ataupun golongan dukhala atau tempelan. Ya. Tempelan dalam bahasa Melayu. Atau golongan-golongan orang yang setakat berlakon, berpura-pura. Mereka memperjelas hukum Allah Subhanahu wa taala tentang zikir dengan menakal dalil-dalil berkenaan dengan zikir itu, ya. Di antara pelopornya ialah Sayyidina Ibnu Abidin, dan Sayyidina Ibnu Abidin ini merupakan tokoh terkemuka daripada mazhab Malikiyah. Dalam risalah beliau yang bertajuk Syifaul Alil, ya, obat bagi seorang pesakit atau penawar bagi pesakit, macam itulah. Menjelaskan tentang keaiban golongan dukhala atau tempelan, ya, kepada ahli sufi. Mengemukakan atau menjelaskan tentang bid'ah dan kemungkaran mereka dalam berzikir, serta mengajak kita untuk berwaspada terhadap mereka dan berhati-hati daripada turut menyertai mereka. Sayyidina Ibnu Abidin radhiyallahu ta'ala an, ya, kemudian berkata, kami tidak mempertikaikan terhadap mereka yang jujur di kalangan ahli-ahli tasawuf yang tidak bertanggung jawab ke atas setiap perkara yang membinasakan. Maknanya ahli-ahli tasawuf ini tidak akan pernah melakukan sesuatu perkara yang boleh membinasakan mereka, sebab mereka senantiasa terikat, ya, dengan syariat. Seperti mana yang telah dikatakan oleh Sayyidut Ta'ifatain, Sayyidina Imam Al-Junayd radhiyallahu ta'ala an dalam kitab dalam ungkapan beliau berkenaan dengan tasawuf, ilmuna hadza muqayyadun bil kitabi was sunnah. Ilmu kami ini, yaitu ilmu tasawuf, senantiasa terbimbing, senantiasa terikat, senantiasa dipandu oleh Al-Qur'an dan hadis, dan itulah ilmu tasawuf yang sebenar. Adapun penyelewengan atau amalan-amalan tasawuf yang tak sesuai dengan aturan syarak, maka kita kena tepikan, kita kena buang, ya. Dan kita kena sedar yang itu sebenar bukan tergolong sebagai ajaran tasawuf. Al-Imamul Junayd radhiyallahu ta'ala an pernah ditanya, ya, kata penanya itu, ya, sesungguhnya kaum sufi bertawajud dan bertamayul, ya. Seolah-olah penanya ini berkata kepada Imam Junayd, macam mana pendapat Tuan Syekh tentang segolongan sufi yang saat berzikir itu sambil bertamayul, tamayul dan tawajud. Tamayul itu macam ni, bertamayul, bergoyanglah, bergerak, ya. Ataupun tawajud itu maknanya melakukan sesuatu yang di luar daripada kuasa diri mereka. Contoh misal menjerit saat berzikir, la ilaha illallah, Allah, macam tu. Itu yang dimaksud dengan tawajud, ya, atau wajad, ya. Apa jawaban beliau? Ya.
Biarkanlah mereka bergembira bersama Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya mereka adalah suatu kaum yang jiwa mereka telah terputus dari segala-galanya. Allahu Akbar. Hati mereka telah letih dan lesu bersama makhluk. Mereka ingin kembali kepada kerehatan bersama Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak mengapa bagi mereka melakukannya dengan maksud mengobati keadaan yang dialami. Sebab tawajud atau wajat yang berlaku dalam hati seorang pengamal tasawuf ketika berzikir itu adalah sesuatu yang dilakukan di luar daripada kuasa mereka, di luar daripada kesadaran mereka. Macam orang yang sedang rindulah kepada kekasih dia kan. Terkadang ungkapan kerinduan itu diekspresikan melalui tangisan atau melalui jeritan, ya kan. Ya, kita pahamlah yang pernah merasa rindu dan cinta kepada kekasih. Ketika mana kita jauh daripada kasih kita dan kita sedang dibelenggu atau tenggelam dalam kerinduan, maka cara mengekspresikan kerinduan kita itu bermacam-macam jenis. Ada dengan cara menyanyi. Maka menyanyi itu adalah merupakan bahagian daripada tawajud. Bagian daripada wajat, menyanyi. Tawajud istilah dia. Ekspresi rasa hati, itulah tawajud. Boleh paham? Ekspresi rasa hati melalui tindakan, melalui perbuatan ataupun ucapan. Atau dengan mengetuk-ngetuk meja, ngetuk meja macam ini, asik, sedang asyik, maksuk lah istilah kita, maksuk dengan membayangkan kekasih dia sambil mengetuk-ngetuk handset, mengetuk-ngetuk meja kan, sebab maksuk dengan dengan kekasih dia. Demikian juga para aulia, para salikin yang sedang menempuh perjalanan menuju kepada ma'rifatullah, ada masa-masa tertentu yang mereka ini tawajud. Tawajud maknanya maksuk, asyik lah ya dalam berzikir, la ilaha illallah. Terkadang juga menepuk tangan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Atau paham mereka, la ilaha illallah. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Atau dengan cara la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tak ada masalah pun. Tak ada masalah. Tapi orang yang tak seberapa paham tentang perkara ini, suka-suka hati cakap, oh itu bid'ah, itu haram. Tapi bila mana kita bertanya kepada mereka, adakah dalil yang menyokong pendapat kamu yang mengharamkan hal yang demikian? Dia orang tak boleh jawab. Itulah masalah. Itulah masalah yang berlaku. Dia orang suka-suka hati menuduh orang lain dengan tuduhan-tuduhan yang tak betul. Tapi bila mana kita tanya kepada mereka, ada tak dalil yang menyokong pendapat kamu itu? Ada tak hujah kamu? Dia orang tak ada hujah. Itu masalah. Kemudian radhiyallahu ta'ala an berkata, andainya kamu mengecapi apa yang mereka kecapi, niscaya kamu akan menguzurkan mereka. Kalau seandainya kita merasai rasa hati yang dikecapi oleh para aulia, para salikin ketika mana berzikir, maka kita akan memaafkan mereka, kita akan memahami mereka, menguzurkan mereka. Kemudian kata beliau, "Tsumma qala wa bimithli ma dzakarahu al-Imam Junaid ajaba al-'allamatu an-Nahriri ibnu Kamal Basha lamma stufta an dzalika haitsu qala ma fi at-tawajudi in haqqaqta min harajin walat tamayuli," dalam bentuk syairah, walat tamayuli in akhlasta min bas, ya, faqumta tas'a ala rijlin, ya, wa haqqa liman da'ahu maulahu ay yas'a ala ras. Kata beliau, ar-rukhsatu fima dhukiru min al-awda' inda dzikri was-sama'i lil 'arifina as-sadiqina as-sarifina awqatahum ila ahsanil a'mal as-salikina al-malikina li dhabti anfusihim min qaba'ihil ahwal fahum la yastami'una illa min Allah min al-ilah wa la yashtaquna illa lahu in dzakaruhu nahu wa in syakaruhu bahu wa in wajaduhu sahu wa in syahiduhu istarahu wa in sarahu fi hadarati qurbihi sahu idza ghaba alaihim alwajdu Allahu akbar bi ghalabatihim wa sharibu min mawarid iradatih faminhum man taraqathu tawariqul haibati wa kharra wazab wa minhum man bariqat lahu bawariqul lutfi
wa taharraqa wa tab wa minhum man tala'a alaihim al-hibbu min matla'il qurbi fasakara wa ghab. Hadza ma anna li fil jawab wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Kemudian kata beliau, di sana terdapat ulama-ulama adil yang jujur. Sudah tadi itu. Ya, beliau mengatakan, kemudian berkata Al-Allama An-Nahriri Ibnu Kamal Basyah berkata, memberikan fatwa ya terhadap perkara tersebut. Beliau memberikan jawaban yang sama seperti yang diberikan oleh Al-Imamul Junaid radhiyallahu taala an. Beliau menjawab persoalan itu dalam bentuk syair. Ma fit tawajudi in haqqaqta min harajin walat tamayuli in akhlasta min bas. Faqumta tas'a ala rijlin wa huqqa liman da'ahu maulahu an tas'a ay yas'a ala ras. Tidak mengapa dalam bertawajud kiranya engkau benar-benar ya, dalam kesempitan. Ya. Juga tidak mengapa bertamayul ya kiranya engkau ya menghilangkan duka cita. Maknanya seperti ini. Pada mulanya ketika kita sedang berzikir, mengingati Allah Subhanahu wa taala, dan kita mempunyai kemampuan dan kekuatan untuk tidak menzahirkan suasana hati kita pada zahir, menzahirkan suasana hati kita dalam bentuk ekspresi zahir, maka alangkah lebih baiknya kita sembunyikan dalam hati. Boleh ya? Ya, beliau sedang membandingkan antara orang yang berzikir tanpa goyangan, tanpa gerakan, dengan orang yang berzikir yang disertai dengan gerakan. Kata beliau di sini, orang yang berzikir, yang sedang berzikir dan mampu tidak menggerakkan tubuh badan dia, itu tanda yang dia itu adalah orang yang hebat, orang yang kukuh, orang yang rasih. Ya, sebab dia mampu untuk menghandle, mampu untuk mengontrol keinginan dia untuk menggerakkan tubuh badan dia saat hati dia sedang bersama Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya apa? Tujuannya untuk menyembunyikan hal keadaan rohani sehingga lebih dekat kepada ikhlas. Boleh paham maksud saya? Jadi ada orang yang dia macam ini aja, macam batu, macam gunung lah. Tapi hati dia senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala, tak nampaklah kesan kebersamaan dia bersama Allah Subhanahu wa taala pada tubuh badan dia. Ya, ini lebih sempurna dibandingkan orang yang berzikir sambil bertamayul macam ini. Sebab boleh nampak oleh orang lain kan, oh dia sedang berzikir. Bila mana boleh nampak kesan daripada zikir bagi orang lain tuh, maka ada peluang dalam hati kita untuk ujub. Tengok dia tahu yang saya sedang berzikir nih. Muncullah kan rasa ujub. Di sini beliau memberikan satu gambaran bahwa seseorang yang mampu untuk mendobat, untuk indibat, maknanya untuk menahan tubuh badan dia agar tidak bergerak semasa berzikir, itu lebih sempurna dibandingkan seseorang yang tak mampu menahan diri dia untuk menimbulkan atau menzahirkan ekspresi zikir yang ada dalam hati dia pada tubuh badan dia. Ya. Tapi terkadang-kadang para mursyid ataupun para murabbi saja mereka berzikir sambil bergerak macam ini, bertamayul. Tujuannya apa? Nak membangkitkan semangat murid-murid dia. Sebab kalau sekiranya seorang syekh itu berzikir sambil senyap je, Allah, Allah, tak nampak lah kan? Ya, tak nampak kesan yang boleh menjadi contoh kepada murid-murid dia untuk membangkitkan semangat dia. Macam itu. Ya, beliau di sini sedang membandingkan antara mana yang lebih sempurna seseorang yang berzikir dengan tubuh badan yang diam dibandingkan seseorang yang berzikir dengan tubuh badan yang bergerak. Kata beliau, seseorang yang berzikir dengan kemampuan untuk tidak menggerakkan tubuh badan dia itu lebih sempurna dan lebih selamat daripada sifat riya dan ujub dibandingkan seorang yang berzikir sambil bertamayul atau bertawajud. Walaupun kedua-duanya tak ada masalah dari sudut syarak, dari sisi syarak. Sebab bertawajud dalam berzikir tak ada masalah. Engkau bangkit berjalan dengan kaki dan layak bagi orang yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berjalan sekalipun dengan kepala. Ya. Pada zahirnya kalau ada orang yang memanggil kita, kita akan bangkit kan, kita berjalan mendekat dengan kaki kita. Nah, adapun bila mana Allah Subhanahu wa taala menyeru kita, terkadang-kadang dalam tak sadar disebabkan karena seseorang itu terlalu gembira sebab Allah Subhanahu wa taala memanggilnya, dia mampu dan sanggup untuk berjalan dengan kaki dia.
Nah, ini dipanggil majas lah kan, dipanggil majas. Ya, macam kita lah cakap kepada seorang, ya, seorang yang kita hormati, yang kita cintai, yang kita yang kita sayangi lah kan. Kita cakap, kalau kamu yang memanggil saya, jangankan menggunakan kaki, menggunakan kepala pun saya sanggup datang kepadamu. Nah, itulah bahasa majas, bahasa majas. Sebab perkataan para aulia dalam syair-syair mereka banyak menggunakan majas, kinayah. Seterusnya kata beliau, kelonggaran terhadap perkara yang disebutkan adalah di antara suasana-suasana ketika berzikir dan sama. Bagi orang-orang arifin yang telah membelanjakan masa mereka kepada amalan-amalan yang terbaik, juga bagi ahli salik untuk mendidik jiwa daripada kejahatan ahwal. Ya, mereka hanya mendengarkan daripada Allah Subhanahu wa taala dan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala mereka merindui. Bila mengingati Allah Subhanahu wa taala mereka terisak-isak. Allahu Akbar. Inilah para salikin, para pecinta. Bila mana mengingati Allah Subhanahu wa taala, ingatan itu mampu menyebabkan air mata mereka berlinangan. Ya kan? Macam kita lah yang sedang rindu kan, kangen, nak jumpa dengan kasih kita, maka air mata terkadang tak terasalah berlinang di pipi kita. Bila bersyukur, nyata kesyukuran mereka. Dan bila mana mereka bersyukur, kesyukuran itu bukan setakat di lisan, tetapi nampak pada amal ibadah mereka yang semakin meningkat. Demikian juga ubudiyah mereka pun juga semakin bertambah. Bila mendapati Allah Subhanahu wa taala, hati mereka mengerang. Sebab apa? Terlalu gembira. Ya. Bila bermusyahadah mereka tenang, dan bila menuju hadrah kedekatan diri kepada Allah Subhanahu wa taala mereka luluh. Allahu Akbar. Zab maknanya luluh, hilang, sirna rasa kewujudan mereka sebab tenggelam dalam cahaya kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Bila wajad menguasai mereka dan mereka telah mengecapi daripada sumber iradah Allah Subhanahu wa taala, maknanya mengecapi dan merasai hakikat cinta daripada Allah Subhanahu wa taala, di antara mereka ada yang diketuk oleh ketukan keagungan, lalu mereka tunduk dan luluh. Di antara mereka ada yang diketuk-ketuk, maknanya disentuh, ditekan oleh tajalli keagungan Allah Subhanahu wa taala yang menyebabkan mereka itu luluh, hilang, lebur rasa kewujudan mereka. Saya bagi contoh lah. Ketika kita bersemuka dengan seseorang yang kita hormati, seorang yang kita sayangi lah kan. Misal, kita bersemuka dengan PM, Perdana Menteri. Kita tak pernah jumpa pun. Tiba-tiba aja kita dijemput. Sultan, mari sini. Ya, di call oleh contoh aja kan. Sultan, boleh datang jumpa dengan saya nak bincang sesuatu yang mustahab, sesuatu yang penting lah. Ya, kepada Sultan. Manakala saya datang, saya tak pernah jumpa dengan PM, saya tak pernah kenal pun, saya tak pernah tengok langsung wajah beliau tu. Tiba-tiba aja saya berada di hadapan dia. Disebabkan kerana rasa gembira, demikian juga rasa seolah-olah tak percaya. Saya boleh jumpa dengan PM, saya tak nampak kewujudan diri saya kan. Saya tak nampak kewujudan diri saya. Ya, fokus saya terhadap diri saya dah hilang dah, sebab saya fokus kepada sesuatu yang imbihar, yang menakjubkan. Ya, dan mengagumkan ketika mana berjumpa dengan seorang yang mulia, yang dihormati, yang baik, yang soleh, ya, sebagai pimpinan pada suatu negara yang dihormati kan. Maka hilanglah rasa kewujudan saya. Saya fokus, Masya Allah, seolah-olah tak percaya. Demikian juga lah hati seorang para aulia ketika mana disentuh oleh tajalli keagungan Allah Subhanahu wa taala, menjadi luluhlah ya rasa kewujudan mereka. Seterusnya kata beliau, lalu jiwa mereka bergoyang-goyang di lamunan keindahan. Ya, jiwa mereka menari-nari, jiwa mereka, hati mereka menari-nari ya, dalam lamunan keindahan ketika mana memandang kepada tajalli keagungan Allah Subhanahu wa taala. Ada pula dari qurub atau kedekatan kehampiran kepada Allah Subhanahu wa taala dijelmakan oleh kekasih, lalu mereka mabuk dan lupa diri. Jadi rasa cinta itu bila mana telah merasuk ke dalam jiwa kita, menyebabkan kita mabuk.
Apa maksud daripada mabuk? Hilang rasa kewujudan diri kita, ya kan? Seorang yang sedang dimabuk cinta, dimabuk rindu, dimabuk kepayang lah kalau dalam bahasa Indonesia, kasmaran kepada kekasih dia, tak nampak dah kewujudan dia, yang nampak itu kekasih dia aja kan. Inilah jawaban yang telah dipermudahkan kepadaku untuk menjawab, dan Allah lah yang lebih mengetahui tentang perkara yang sebenar. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Kita masih lagi dalam perbincangan tentang pergerakan atau bergerak dalam berzikir. Dan insyaAllah tengah hari nanti kita akan petang nanti insyaAllah biiznillah selepas sholat zuhur kita akan sambung balik. Masih ada dalam 2 muka surat lah berkenaan dengan, masih ada 3 muka surat, 3 halaman yang menjelaskan dan menerangkan tentang apa dia al-harakah fi dzikr. Ini perlu kita pahami dan perlu kita ketahui dengan baik agar ketika mana kita mengamalkan tasawuf atau bertasawuf itu memang berasaskan kepada ilmu, bukan setakat ikut-ikutan, ya kan? Bukan setakat membebek lah kalau dalam bahasa Indonesia. Kita kena berasaskan kepada ilmu pengetahuan. Adapun seorang yang beramal tanpa ilmu pengetahuan, maka a'maluhu mardudatun la tuqbalu, kan dalam syair macam itu. Amalan dia ditolak dan tak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Cukup sekian yang boleh saya kongsikan pada pagi ini. Tak sempat pula nak baca kitab Mi'rajut Tasyawuf. Tak apalah, insya-Allah ada masa kita baca insya-Allah. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim 'adada ma wasi'ahu 'ilmullah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.